Hai, saya Gigi dan ini Style District musim keempat. Hai, terima kasih kerana menonton Style District. Style District sudah pun memasuki musim terbarunya, iaitu musim keempat. Bagi mereka yang baru menonton program ini, Style District merupakan satu program gaya hidup yang kita fokuskan kepada topik-topik seperti fashion, kecantikan dan juga reka hiasan dalaman. Jadi untuk episod pertama musim terbaru ini, kita nak kupas satu topik menarik iaitu The Survival of Baju Melayu. Apa yang kita maksudkan dengan kelangsungan hidup baju Melayu ni? Biasanya kan dekat raya, baju raya ataupun baju kurung untuk golongan wanita lebih mendapat sambutan kerana kaum wanita ni suka mendapatkan trend terkini untuk baju-baju raya berbeza dengan baju Melayu. Dan persoalannya, sekiranya kaum lelaki tak ada minat untuk pakai baju Melayu, adakah ia akan masih dipakai atau menarik minat untuk 5 tahun akan datang? Jadi persoalan inilah yang kita akan tanyakan kepada mereka fashion tempatan. Saksikan. Dengan kehadiran pelbagai pilihan seperti kurta, kemeja batik dan jubah di musim Aidilfitri, adakah baju Melayu masih menjadi pilihan utama buat golongan lelaki dalam pemilihan baju raya? Begitu juga kegairahan menggayakan baju raya terkini. Kebanyakannya lebih menyelah di kalangan kaum wanita berbanding kaum lelaki, meskipun banyak pilihan baju Melayu moden dikeluarkan bagi yang gemarkan style berbeza. Sekiranya perkara ini berterusan, adakah jangka hayat baju Melayu masih berpanjangan dan adakah baju Melayu masih lagi menjadi pilihan kaum Adam? Okey, saya merasakan insya-Allah saya rasa walaupun memang kalau kita tengok banyak cara rekaan yang dah dimanipulasi sampai ada design-design yang merepek dan sebagainya kan. Tapi saya rasa even 5 tahun dan 10 tahun akan datang sekalipun masih akan ada lagi baju Melayu, kerana saya rasa kepada pecinta-pecinta busana-busana tradisional ini akan still memilih untuk memakai busana Melayu, terutama untuk di hari raya dan sebagainya. Dan kami sebagai mereka pun bertanggungjawab untuk mengekalkan, orang kata apa, mengekalkan macam keaslian baju Melayu itu sendiri, insyaAllah. Okey, bagi saya, baju Melayu lelaki seharusnya kita terus kekalkan bentuk dan juga cara pemakaian tradisi yang telah diamalkan sejak dahulu lagi. Oleh kerana kita tahu lelaki ya, dalam fashion ni dia ada cabaran sikit. Untuk perempuan, kita lebih bebas untuk buat pelbagai gaya oleh kerana ia nampak elok dan cantik dan sesuai dipakai. Tapi bagi lelaki, harus diingat ya, kita kena sedar bahawa lelaki ni terhad. Mereka lebih elok dan tampak lebih baik jika bentuk dan rekaan itu dikekalkan. Namun, kita boleh memberikan sedikit perubahan dari segi mungkin penggunaan fabrik, warna dan juga bentuk tu tidaklah diubah terlalu banyak. I think baju Melayu has to remain classic. You cannot change the identity. Untuk baju kurung, kita boleh eksperimen. Tapi untuk baju Melayu, saya rasa dia kena remain klasik dan tak ada perubahan. Saya, baju Melayu, saya rasa akan dipakai. And then saya rasa dia takkan luput. Takkan luput di teman zaman. And then cuma maybe pertukaran siluet sikit-sikit lah daripada siluet asal. Bagi Carl Shafiq, pemilik jenama Neonate yang baru-baru ini menghasilkan rangkaian baju Melayu 2019, berkata sebagai jenama streetwear, mereka seboleh-bolehnya cuba untuk hasilkan baju Melayu yang tidak lari dari siluet asal. Cabaran ini cukup besar lah, kerana kita nak memberi
pendidikan ataupun kita nak educate customer kita ataupun rakyat Malaysia sendiri, yang mana walaupun kami mengeluarkan pakaian baju Melayu, kurta dan sebagainya, tetapi elemen klasik tu masih dikekalkan. Kami tidak mahu menyimpang jauh di mana kebanyakan baju sekarang yang mungkin ada baju Melayu selimpit, mungkin ada baju Melayu yang ada hoodie lah, pelik-pelik lah kan, benda yang pelik. Kami tak nak buat benda-benda tu semua, kerana kalau ikut sebenarnya kami sendiri di Neonate banyak dipengaruhi oleh elemen dulu. Dan kalau boleh, janganlah nak educate orang dengan pembaharuan yang pelik-pelik sampai orang kata menghilangkan identiti sesuatu pakaian tradisi kita. Yeah? Itu yang kami cuba selitkan di sini, di mana kami di Neonate, walaupun kami adalah jenama streetwear, tapi rekaan pakaian baju Melayu kami adalah masih berasaskan pakaian Melayu yang asli. Manakala pereka jenama Fizi Wu, Muhammad Hafizi Razi Wu, yakin bahawa baju Melayu akan terus menjadi pilihan utama dengan syarat identiti dan keaslian baju tradisi itu harus dijaga. Macam apa yang saya boleh katakan, baju Melayu akan remain classic forever. Even not 5 years, 10 tahun ataupun 100 tahun lagi, baju Melayu will be baju Melayu. You know, baju Melayu dia ada satu strong identity di mana kita tidak boleh melacurkan baju Melayu itu sendiri dengan menjadikan sesuatu yang lain, kerana dia akan hilang identiti. Tetapi sebaliknya, bagi baju kurung, you know, walaupun design dia adalah orang kata berbeza atau moden, tetapi potongan asalnya seperti pesak, keke, you know, jahitan tulang belut, kita masih mengekalkan the technique itu yang orang kata the basic of the traditional outfit. So saya rasa baju Melayu akan kekal relevan sepanjang masa. Seterusnya, kita nak ketahui berita-berita menarik fesyen tempatan untuk bulan ini. Kita terus ke segmen Nuansa. Gaya Koleksi Raya edisi kelima telah berlangsung di Publica Shopping Gallery Kuala Lumpur pada 11 hingga 14 April 2019 yang bertemakan kepelbagaian, menampilkan 35 rekaan koleksi raya jenama tanah air. Antara jenama yang terlibat dengan GKR 2019 adalah Makila Amzu Atilia, Izzuan Ismail, Gania, Jubah Sup dan Tudung People. Terdapat juga 3 jenama rekaan selebriti terkemuka yang terlibat tahun ini, iaitu Fabulous Raya oleh Fazura, Fantastic Raya oleh Fatah Amin dan Neonate oleh Karl Shafiq Ibrahim. Zalora Raya 2019 yang berlangsung 14 Mac lalu menarik sehingga lebih 800 pengunjung apabila pameran fashion eksklusif yang berlangsung di Publica dibahagikan kepada dua ruang. Ruang Black Box khusus untuk pentas peragaan yang menampilkan jenama-jenama pereka fashion, tempatan seperti Datuk Tom Abang Saufi, Nurita Haris, Syomir Izwa, Afiq M dan ramai lagi. Manakala ruang kedua memberi pengalaman menarik buat pengunjung apabila dapat melihat koleksi jenama yang mereka suka dengan lebih dekat dan termasuk jenama kosmetik dari Zalora. Jika tahun lepas jenama Rizalma Ibrahim membawakan konsep Bollywood untuk busana rayanya bersama Zalora, tahun ini pereka itu membuat setiap orang yang hadir ke persembahan fashionnya kagum dengan tema berkonsepkan suasana pertabalan di Raja Britain. Dari reka hiasan pentas sehinggalah ke gaya siluet busana bertemakan istana, bahkan Datuk Rizalman sendiri muncul dengan lengkap berpakaian seorang raja di Istana Inggeris. Tahun ini, pereka fesyen Melinda Loy menghasilkan koleksi bertemakan pulang yang lebih tradisional. Menurut Melinda Loy, beliau mahu tahun ini lebih ramai menghargai keaslian siluet tradisi baju kurung. If you look at my collection, I have got silhouette like, you know, the kebda labo, the kebaya labo. I nak ringan punya kain. I want very selesa, I want very lembut because Malaysia so panas.
So I want all this, and you know, being very easy to wear. You can run around. You can sit down on the floor, play congkak together. You know, it's not like always mermaid cut or fitter. You know, very restricted to your movement. I think we have forgotten a lot of things. So I really want to keep this tradition around. Itu sahaja kupasan menarik untuk episod pertama Style District musim keempat. Nantikan Style District di waktu yang sama dan hari yang sama minggu hadapan, kita akan bawakan topik-topik menarik industri desain tempatan. Saya Gigi Ahmad, thank you for watching. Bye.